Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada inforakyat.net bertajuk Ismail Sabri dedah tidak mustahil kes harian COVID-19 mencecah 10,000 lepas seraya. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengakui tidak mustahil bilangan kes COVID-19 boleh mencecah sehingga 10,000 orang selepas sambutan Hari Raya Aidilfitri jika PKP tidak dilaksanakan dengan segera. Beliau berkata perkara itu dimaklumkan sendiri oleh Kementerian Kesihatan ketika pembentangan sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN sebelum pelaksanaan PKP dimuktamadkan. Katanya, ia berdasarkan pemerhatian yang dilakukan terhadap kemampuan hospital di seluruh negara ketika ini. Katanya, hospital makin penuh, unit rawatan rapi ICU juga sudah hampir habis digunakan. Di Kelantan terpaksa buka hospital sementara kerana tidak cukup katil. Hospital swasta yang ada kerjasama dengan kerajaan juga sudah hampir habis katilnya. Katanya kepada pemberita ketika hadir majlis berbuka puasa di sekolah tahfiz dan asrama anak yatim Angkatan Tentera Malaysia STATM di sini pada hari ini. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.